ke satu tak ada. Satu lah ni. Ni game. Macam ni sebenarnya berjana first year. End the drama sangat lah. Hai, assalamualaikum, kembali dalam video baru. Yeay. Today 2 bulan 2 2016. Genaplah setahun. TheKhaleeshs. Mama khaleeshs fayyad dan mama khaleeshs rayyan. Apa buahnya Babah? Tengok Babah tengah cakap. Ni lagi sorang tengok TV. Oi, orang tengah celebrate awal lah. So let's we sing together and cut the cake on the lighter. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Khaleeshs. Fayyad to you. Yay. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan Fayyad dan Rayyan. Yay, dah habis dah. Tak sempat nyanyi. Habis dah habis dah. Kita berharap TheKhaleeshs turun besar seperti juara, sihat, bijak dan pandai. Happy birthday Khaleeshs. Bye, itu sahaja untuk video kali ni. Seperti biasa, jangan lupa like, jangan lupa subscribe, jangan lupa share dan jangan lupa follow kita dekat social media. Cari je Mr. and Mrs. Aydin, okay? Okay, tadi kita dah beli topi-topi benda tu, tapi tak pakai. Okay, bye! Ya, benda tepi nampak lagi. Like,